Assalamualaikum di luar sana, orang Selangor, orang Kuala Lumpur, orang Kelang, tak kisahlah orang mana pun. Selamat datang The Venue Shah Alam. Okey, tahun ni kita adakan Ramadan buka puasa beramai-ramai. Nostalgia di The Venue Shah Alam. Ui, cuba tengok tempat ni. Memang hebat, lawa. And also, bukan itu je, makanan tu yang paling best. Kita ada bermacam-macam wadah. Ui, memang best. Daripada lauk pauk sampailah ke dessert. Dessert makan-makan Melayu ada bubur-bubur. Sedap. Jangan tak datang, datang. Sebab apa? Kita bukan saja open untuk semua. Kita juga open untuk private-private, corporate-corporate. Kalau siapa-siapa nak dalam 100 orang ke, 150 orang ke, kita buat private. Kita ada second floor. Yang tu kena check it out dengan the team, the Venue Shah Alam. So, apa lagi? Jom. Ikut Abang ni. Jom. Kita tengok lauk pauk. Yes! Special meals, dessert, butter milk, chicken. It's something that sold this meal dishes in any Ramadan buffet. I'm very impressed of this place. If you are a meat lover, memang the best here. Macam-macam ada. Udang petai and also the masak lemak cili api. Jadi masak lemak cili api, very nice. The menu yang saya suka adalah soup dia. Sangat best. Ada juga beberapa aneka bumbu dan juga tersempat makan dari nasi dengan pelbagai lauk pinggang kat kampung. Yang paling baik kerabu dia, okey. Nasi apabila kambing, okay. Semua dah bagi best kan? Tak cukup perut di kampung. Bukan nak kambing, kambing bakar. Mesti kambing bakar. Buka puasa mesti kena ada kambing bakar. Saya ikan bakar. Ikan bakar pari tu dia punya paste tu, apa rasa texture dia tu memang susah nak dapat lah. Memang baik, rasa kampung. Senang, nak masuk semua senang. Nak cari memang waste je, the venue, confirm ada. Betul. Semua senang. Betul, environment kat sini pun sangat tenang. Dan ada kita orang nanti, confirm meriah punya.